everyone, welcome to our training video project. How are you? Hopefully you all are in good health. As we mentioned in the past month, we have seen a rapid escalation of cases of pandemic COVID-19. After experiencing the Movement Control Order, MCO, in order to break the spread of the COVID-19 virus that announced by Malaysian government. I believe you all have ample time during the MCO. So feel free to share any new normal practices or any new experience during MCO phase in order to break a spread of COVID-19 in the comment below. You can share anything. There is no right or wrong on your sharing. Now Malaysia has a successful contain the spread of the pandemic and will now enter the recovery phase. The most important thing is always maintain the good personal hygiene and social distancing because the war not end yet. So welcome to our training session. So I will proceed this session. So I will introduce my team member. Me myself Muhammad Hafiz bin Ali. My friend Peter Salang anak Mansang, Sofia anak Nelayang, Stanley anak Wendy, and Juliana Manjan anak Jati. So this is our training agenda. First is introduction, and then we proceed to ice breaking. The third one, training activity. One, training activity 2, training activity 3, and training activity 4. So we move on to our first training content. This is an introduction part. Basically, our training is about the relationship at workplace. So I will share briefly on the understanding the human relation at workplace. For me, it's natural to be thinking what am I gonna to get from this course, right? Or what in it. For me, this is a common question in all human relation, although it's seldom directly asked and answered. Here the short bottom line answer. The better you can work with people, the more successful you will be in your personal and professional life. Life is about relationship and it's all about people. This may be one of the few courses you all take which you can actually use what you learn during the course or your personal life as well. You don't need to wait till you graduate to apply what you have learned and develop your human relation skill. Now let's expand what in it for you by exploring some of the myth and reality surrounding what we can call human relation. So first, the term human relation simply refer to the interaction among people. Now let's discuss the top 3 myths about human resources before exploring the world of human relation in more detail. Basically, some of fresh graduates just believe in this myth. So the first myth is technical skills are more important than human relation. So some people believe that human relation or organization behavior is less important than more technical courses like computer science. However, the reality is that in a survey of job recruiters, identify organization looking for organization skill. It's commonly said that people are an organization greatest asset or the key to their success, not the technology because people working together to develop the technology. The second myth is human relation just a common sense. Some people believe that human relation is a simple and common sense. Do all these people and organization get along and work well together? If human relation is just a common sense, then why people always issue it? Some of the most prominent concern of business owner and HR manager are like it because high quality relationships are important to success. Think about the job you have had. Did everyone get along and work well together? How did human relation affect your personal job status and action? The third one is leader are born, not made. So basically, some people believe leadership style are gifted and cannot be learned. Some people believe they can't develop leadership skill.
Effective leader have a good human relation skill. The question is, our leader born or made? To answer this question, there are research multiple times over the year. Leader experts generally agree leadership skill can be developed virtually. All large major corporations spend millions of money a year on leadership training. Why would those organizations spend all that money if human relation skill could be developed regardless of your natural ability to get along and work well with people? So based on these three needs, we can use as our information which can develop human relation skill. The goal of human relation is to create a win-win situation by satisfying employee need while achieving organization objective. A win-win situation occur when organization and employee get what they want or if an employee wonder what in it. For me, the employee is expressing his or her needs when a manager expect high level of performance from employee. That manager is identify the organization objective. When employee and organization goals align, performance tends to follow the total person. Approach realize that an organization employees is the whole person, not just his or her job skill. So it's important to understand the whole person. People play many roles throughout their life. So to have a better understanding in this topic, I will pass to the next presenter or trainer, and he will explain more details on the relation at workplace. So I will pass it to Mr. Peter. Hai, salam sejahtera semua. Saya Peter Salah Namasan. So, kita teruskan sesi kita. Okay. So, jadi setiap orang yang bekerja, dia akan mempunyai orang sekeliling di tempat kerja yang mungkin menjadi sahabat, ketua, rakan kerja, pelanggan, orang berkepentingan dan mungkin juga saingan. Ya. Tapi walau bagaimanapun, bagi setengah orang ataupun tempat, langit tidak selalunya cerah, sungai juga tidak selalunya tenang. Ya. Sekali-sekala akan berlaku juga konflik ataupun perang dingin yang boleh menggugatkan keharmonian di tempat kerja. Walau hal yang kecil pun bila masa boleh jadi besar jika tidak ditakani lebih awal. Ya. So, saya akan menjelaskan dengan lebih mendalam berkenaan bagaimana untuk memupuk hubungan yang positif dengan menjadi diri kita sendiri. Dalam bahasa Inggerisnya, be yourself. Okay? So, kita pergi ke poin yang pertama. Ya. Be honest. Ya. So, kita sebagai pekerja, terutama sekali kita sebagai pekerja yang baru lah, tentunya para pelajar mungkin akan dapat pekerjaan lah setelah the graduate nanti ya. Kita harus jujur dalam segala hal ya. Sebab kenapa? Sebab kalau kita menipu dan kita tidak berlaku jujur, ianya akan menyusahkan kita balik. Ya, kadang-kadang satu perkara tu kita terpaksa menipu untuk tutup tipu yang lagi satu. Kita tipu lagi, kita terpaksa tipu lagi untuk tutup tipu yang lain. Ya, dia akan menyusahkan kita. Ya, dan yang keduanya, jangan ambil kesempatan. Sebagai contohnya, kita dapat tahu, ya, kita sebagai contoh lah, ya, kita dapat tahu yang bos kita pergi outstation. Ya, kemudian bila dia dapat tahu dia pergi outstation, kita mulalah datang lambat. Pejabat ya, sebab bos tak tengok. Tapi suddenly dia punya outstation tu cancel. Dia tak jadi pergi. Bos tu sampai ke pejabat, tiba-tiba dia cari kita. Bos dia call, Ali, mana kau? Hello bos, saya dekat office sekarang. Lepas tu bos dia jawab, tanya balik, aku kat office kau sekarang ni, kau mana kau? Tutup telefon. Itu salah satu contoh yang ambil kesempatan lah, dah lah tak jujur. Ya? Dan apa akan terjadi kalau kita selalu menipu? Kalau kita selalu menipu, bos ni akan menekan kita lah. Segala apa yang kita perjelaskan, dia tak percayalah. Kalau segala apa yang kita cakapkan tu mesti disertakan dengan bukti baru dia percaya. Ya? Tapi bila bos dah tekan, masa itulah baru nak salahkan bos. Ya? Tapi sebenarnya itu salah pada orang yang tidak berlaku jujur lah. Ya? So, diminta para pelajar nanti bila dah kerja besok, siasa berlaku jujur lah ya, jangan menipu. Kalau kita tak boleh, cakap tak boleh. Okay? So,
apa akan berlaku kalau kita tak jujur ke, tidak jujur pada rakan-rakan sekerja yang lain, ya. Rakan-rakan sekeliling juga tidak akan percaya akan kata-kata kita lagi lah. Apa yang kita cakap, dia orang dengar je, percaya tidak lah. Dan hal ini juga akan merengangkan persahabatan lah. Ya. Okay. Untuk poin yang kedua, mind your own business, ya. Kisah pasal diri sendirilah. Ya. Dalam tempat kerja ni akan ada orang yang suka ambil kisah pasal kita, ya. Betul sejak benda ni memang akan wujud, ya. Tapi itulah, ya, para pelajar kena bijak dalam menangani isu-isu sebegini, ya. So yang orang yang macam ni dia akan sibuk dengan hal orang, ya. Ada yang nak naik pangkat cepat dengan menjatuhkan orang lain. Ada juga wujudnya sebegini, ya. Tahulah kan, sebab manusia ni kalau dengar keburukan orang lain memang cepat percaya. But please, tapi janganlah berkelakuan macam itulah, ya. Dia kita naik pangkat atas sebab kemampuan kita sebenar, ya. Dia kita naik pangkat sebab kemampuan kita sendiri. Be yourself lah maksudnya, ya. Tengok tak perform, cari jalan jatuh ke orang lain untuk nampak seperti perform. Tak bagus lah macam tu. Ni ada setengah kes, nampak kawan selek sikit, report dekat bos. Dapat kawan selek sikit, report dekat bos. Tak bagus lah macam tu, ya. Kalau rasa kawan patut ditegur, better tegur dengan baik lah. Tak payahlah mengadu, Sebab apa? Sebab ni adalah karma, ya. Karma. Kehidupan kita ni umpama tayar. Kadang-kadang kita di atas, kadang-kadang kita berada di bawah. Akan ada suatu masa nanti kita akan memerlukan pertolongan daripada orang yang kita jatuhkan tu, ya. Kalau dah jatuh, tak ada siapa pun orang nak tolong. So please, mind on your business, ya. Be yourself lah, ya. Okay, untuk poin yang ketiga, terima segala tugas dan selesaikan sebaik mungkin tugas yang telah diberikan, ya. Dalam bahasa Inggerisnya, accept every task that you are supposed to do and complete it as perfect as you can, ya. So, yang ni seperti mana saya katakan tadi lah, jangan ambil kesempatan lah, ya, atas kebaikan orang lain, ya. Sebab setiap tugas yang diberikan hendaklah diselesaikan dengan sebaik mungkin, ya. Jangan bila terima satu task tu tiba-tiba kata tak boleh buat, ya. Padahal cuba pun tidak, ya. Sebab itu kerja kita, ya. Bukannya kerja orang lain, ya. Kita kerja ada jawatan, ya. Kita lakukan tugasan tersebut atas jawatan yang telah diberikan, ya. Jika kita selalu selesaikan tugas kita dengan baik, bos ataupun orang bawahan akan mempercayai kita dengan dalam mengudikan tugasan yang penting. Tapi walau bagaimanapun ada setengah pekerja dia tak buat kerja dia tak sempurnakan tugasan dia dengan sebaik mungkin, sehingga kan bos terpaksa assign tugas tu kepada orang lain nak ambil alih tugas dia. Dah lah orang yang ambil alih tu dah penat buat kerja dia sendiri, ditambah pula nak kerja orang lain, dah tu terpaksa tambah beban pada orang lain juga. Lama kelamaan memang akan berlaku konflik lah, ya. Dah mulalah perkataan dianak tirikan lah, apalah, orang tak buat kerja lah, kita pula dipaksa buat kerja dia lah. Itulah masalah yang berlaku lah di tempat kerja, segelintir lah tempat, ya. Kadang-kadang dia sengaja untuk berlaku slack, ya. menampakkan dirinya tidak perform lah, sebab dia tak nak diberikan tugas yang berat-berat. Sebab kadang-kadang ni bos ni dia suka assign tugas kepada orang yang rajin saja, sebab dia tak berani nak assign tugas yang penting tu kepada orang yang tak dapat perform dengan baik, ya. Sebab dia takut, ya. Takut tugasan tu yang diberikan tu tak mencapai standard yang dia mahukan, so dia terpaksa assign juga kepada orang yang sama. Itu pun susah jugalah. Tapi mudah-mudahan janganlah buat macam tu lah, ya. Jangan buat perkara yang seperti ini. Tugasan yang kita terima tu kita kena lakukan, selesaikan dengan sempurna, ya, dan hantar ikut ketetapan waktu. Alright. Okay, untuk poin yang terakhir, stay humble but confident, ya. Ya, kita kena inilah, walau sehebat mana pun kita,
kita kena humble lah ya. Jangan terlalu menunjuk sangat dan ego ya. So kita ni kena akui kelemahan diri lah, terutama sekali student yang bakal bekerja besok. Kebanyakannya akan kalau jadi kerja kerajaan, mungkin mereka akan diberikan jawatan grade grade 41 lah ya. So maknanya dia dah ada jawatan lah sebagai penyelia ya, sebagai ketua ya. So kita untuk student yang baru bekerja sebagai ketua tu ya, kita kena humble lah ya. Kalau kita tak tahu, cakap tak tahu ya. Sebab kita belum ada pengalaman lagi ya. Dan hormat kepada orang-orang bawahan ya. Seperti mana yang saya katakan tadi, kita kena akui kelemahan diri lah. Jangan berlagak hebat lah padahal kosong. Ini pun saya juga ada nampak jugalah pekerja-pekerja baru ya. Dia dah ada jawatan tapi dia berbuat, dia pandai bekerja lah. Ini ada pernah juga saya lihat ya. Ada yang ego, contohnya dia pegawai baru masuk kerja kan, dah jadi ketua sandang jawatan grade 41, setahu jagung pun tak sampai, dah pandai maki orang bawah yang kerja berpuluh-puluh tahun depan orang kan. Sampai emosi orang yang kerja lama tu, emosi orang pekerja lama tu down now sebab kena marah di depan orang. Bayangkan sampai macam tu sekali boleh berlaku So benda tu tak baiklah sebenarnya ya. Kalau nak marah dia sekalipun, kalau pekerja bawahan tu ada buat sesuatu yang silap ke, yang salah ke dari segi kerja dia apa ke, panggil dia masuklah pejabat, talk nicely lah jangan maki dia depan orang sebab dia jatuhkan maruah mereka. Okay. Ini kena ingatlah sebab ramai di antara kamu nanti mungkin akan dapat kerja di bawah kerajaan lah. So orang bawahan ni banyak yang berpengalaman luas, so kita sepatutnya hormat mereka lah. Kita boleh belajar daripada mereka sebenarnya ya. Jika kita hormat mereka, mereka akan hormat kita balik ya. Sebagai ketua dia akan hormat kita sebagai ketua, sebab mereka bukan hormat sebab pangkat yang kita sandang tau, tapi dia orang hormat kita sebab kita ya. Sebab tu ada buat pepatah mengatakan respect have to be earned and not to be forced ya. Kalau buat juga sampai satu masa kita akan buat majlis keramaian ke apa, kemungkinan lah ramai yang tak datang lebih-lebih lagi orang bawahan walaupun mereka dijemput sebab kita selalu marah dia orang. Kalau ego berisi tak apalah juga kan, tapi ego tak bertempat ni yang masalahnya. Belagak pandai tapi kosong. Kena ingat tu. Kita kena rasa rendah dirilah, walaupun pangkat kita setinggi gunung, nescaya orang akan hormat kita balik. Ya, macam lagu Michael Sturrock lah, siapa tak ingat. What you give, you give back. Ya. Jadi sebelum saya akhiri section saya nak tinggalkan kuis pada anda semua. Jadi minta semua install Kahoot apps dalam phone masing-masing atau tekan link seperti yang dipaparkan. Ya. Lepas dah sign, klik pada enter pin. Ya. Klik pada enter pin, kemudian masukkan nombor 022 2981. Saya ulang, masukkan nombor 022 2981. Kemudian dah masukkan tu, tuliskan nickname anda, dah start the game, okay? Enjoy your game. So, ini saja daripada saya dan saya serahkan kepada Sophia untuk aktiviti yang seterusnya. Silakan Sophia. So I think we should break. We should have a short break for those who want to go to toilet. You can go, then come back again around 2 minutes lah. So hopefully everything's okay so far. If you have any question, just drop your comment below. If I had it my way, you would know that you are. Ooh, coffee that I need in the morning. You're my sunshine in the rain when it's pouring. Yes, give yourself to me, give it all.
see how beautiful you are. Yes, you know that I see. So welcome back. I know So you're we proceed to our next session. So I will pass this session to Miss Sophia. So please continue. Okey, terima kasih Hafiz dan salam sejahtera kepada semua, kepada semua student undergraduate yang bakal bergraduate tidak lama lagi. Okey, berbalik kepada latihan kita pada hari ini, iaitu mengenai tentang membina hubungan positif di tempat kerja. Apa yang kita tahu tentang sebelum tu apa yang kita tahu tentang sesuatu hubungan yang positif di tempat kerja adalah di mana hubungan yang terjalin sesama pekerja atau maupun antara manager ataupun antara supervisor dengan pekerja yang lain yang dapat menghasilkan ataupun membentuk suasana persekitaran tempat kerja yang positif. Itu adalah satu contoh kepada hasil daripada hubungan yang positif. Okey, aktiviti kita hari ini adalah berkenaan dengan open door policy sebagai jambatan kepada pembinaan hubungan yang positif. Dan sebelum tu ada sesiapa yang anda tahu mengenai apa itu open door policy ataupun dalam erti kata lain disebut sebagai dasar buka pintu. Adakah open door policy ini adalah sangat penting dalam sesebuah organisasi? Next. Okey, apa yang saya dapat katakan ataupun terangkan mengenai open door policy ataupun dasar buka pintu, ia adalah satu polisi dalam sesebuah syarikat ataupun organisasi di mana manager ataupun owner ataupun immediate supervisor ataupun anda sendiri yang suatu hari nanti ada berpotensi ataupun berpeluang menjadi supervisor ataupun ketua dalam sesebuah organisasi. Apabila anda mengamalkan dasar buka pintu yang bermaksud iaitu memberi galakan kepada golongan pekerja bawahan anda ataupun rakan sekerja untuk datang ke office anda dengan discuss apa-apa isu ataupun concern yang mereka ada, terutamanya mengenai problem-problem yang ada dalam organisasi tersebut. Ada apapun begitu, dasar buka pintu ini adalah sesuatu yang macam banyak ada pro dan ada konnya jika diamalkan dalam organisasi dalam sesebuah organisasi. Sebagai contoh, bila suatu hari nanti anda dilantik menjadi seorang manager dalam sesebuah organisasi, mungkin anda terfikir akan mengamalkan dasar buka pintu ataupun open door policy bagi tujuan mewujudkan hubungan positif dalam kalangan pekerja supaya mereka dapat perform dengan bagus, dan anda mesti tahu apakah dia pro dengan kon yang anda kena terima ataupun hadapi pada masa itu. Okey, antara pro untuk open door policy iaitu melalui open door policy, ia akan dapat encourage feedback ataupun menggalakkan feedback daripada employee ataupun daripada rakan sekerja mengenai sesuatu perkara ataupun informasi yang ada ataupun yang wujud dalam organisasi tempat mereka bekerja. Kedua adalah kebaikan dasar buka pintu ataupun open door policy ini adalah iaitu menggalakkan komunikasi di kalangan
para pekerja dengan dengan ketua mereka. Sebagai contoh, bila suatu hari nanti Anda menjadi ketua, bila Anda mengamalkan open door policy ini, mungkin melalui ini pekerja Anda akan dapat berkomunikasi dengan Anda tanpa berasa ragu ataupun bimbang, kerana mereka tahu bahawa ketua yang mereka ada sekarang adalah bersedia untuk menerima apa-apa pendapat ataupun apa-apa pandangan yang mereka berikan terhadap sesuatu, sama ada dari aspek kerja, disiplin ataupun apa-apa yang berkaitan lah. Dan seterusnya, iaitu kebaikan open door policy ini adalah ia dapat membangunkan kepercayaan employee terhadap orang atasan mereka. Sebagai contoh, bila sesuatu organisasi ataupun ketua organisasi tersebut mengamalkan dasar buka pintu, ia dapat memberikan rasa yakin ataupun percaya percaya pekerja di bawahannya untuk berjumpa ataupun untuk kira macam meminta tolong daripada ketua mereka apabila mereka menghadapi masalah ketika di waktu bekerja. Tak kisahlah dalam mengenai untuk mendapatkan kaunseling, untuk menyelesaikan sesuatu masalah ataupun membuat keputusan. Selain itu juga, antara kebaikan penggunaan ataupun pengamalan open door policy ini, sekiranya Anda membuka macam kira ada communication yang banyak dengan rakan-rakan sekerja ataupun pekerja bawahan Anda, mungkin Anda boleh menggunakan feedback ataupun informasi tersebut untuk membuat pembaikan ataupun improvement dan perubahan dalam syarikat tersebut. Mungkin melalui tindakan seperti itu, ia dapat membantu syarikat mencapai visi ataupun misi mereka dengan lebih cepat. Okey, seterusnya adalah mengenai kon yang Anda kena hadapi ataupun bukan yang macam seperti keburukan lah, bukan keburukan, macam kelemahan pengamalan dasar buka pintu ini adalah seperti ia boleh membentuk macam melahirkan pekerja yang kurang berkeyakinan ataupun kurang berdikari, terutamanya bagi pekerja baru, kerana apabila mereka terlampau bergantung dengan ketua ataupun immediate supervisor, ini akan menyebabkan mereka tidak ada inisiatif sendiri untuk membuat keputusan atau untuk mengambil alternatif lain bagi menyelesaikan masalah yang mereka hadapi. Kedua adalah kelemahan pengamalan open door policy ini adalah ia adalah suatu pemaziran masa bagi pihak pentadbiran, kerana apabila adanya dasar pengamalan buka pintu dalam sesuatu pentadbiran, setiap pekerja ada potensi ataupun berhak untuk mendapatkan secara terbuka untuk mendapatkan apa-apa yang mereka perlukan daripada bahagian manajemen. Jadi benda tu macam jika ia adalah berkaitan dengan bisnes ataupun kerja, mungkin ia adalah sesuatu yang bagus. Tetapi kebanyakannya ia adalah digunakan masa untuk membincangkan sesuatu yang di luar bekerja. Contoh, membincangkan tentang hobi, politik dengan gosip-gosip yang tidak mendatangkan faedah. Jadi benda-benda macam tu kita sebagai ketua kena tahu dan kena peka, kerana benda itu boleh menimbulkan suatu persekitaran yang tidak bagus. Okey, seterusnya adalah abusing the policy, iaitu pengamalan dasar ataupun pengamalan door policy ini adalah
memberi impak terhadap mm, memberi impak terhadap terhadap macam budaya, kerana melalui dengan open door policy ini ada setengah employee ataupun pekerja akan melihat dia akan melihat ia ada satu jalan untuk mempergunakan atau untuk mengambil kesempatan terhadap ketua mereka, dan budaya membudek memang akan berbulasa kerana mereka akan menggunakan kesempatan yang ada untuk memberikan impress kepada ketua ataupun membudek ketua bagi mendapatkan apa-apa ganjaran atau kenaikan pangkat. Jadi benda sebegitu adalah tidak wajar dan tidak adil kepada pekerja yang sememangnya layak untuk mendapat pangkat ataupun ganjaran yang telah mereka perolehi. Okey, seterusnya adalah listening of authority, maksudnya sekiranya ada pengamalan open door policy dalam sesebuah syarikat, ia tidak akan membentuk jurang antara pekerja dengan manager. Salah satu sebabnya adalah apabila pekerja mempunyai masa yang banyak ataupun mempunyai hubungan yang rapat dengan manager ataupun ketua ataupun leader mereka, ia seolah-olah dapat membina hubungan kolik macam kawan sekerja yang rapat. Jadi benda sebegini akan menimbulkan masalah kepada manager tersebut disebabkan oleh hubungan yang special, bukan special yang bercinta, special yang kawan. Jadi ia akan menimbulkan rasa serba salah dalam sisi seorang manager untuk mengkritik ataupun menegur apabila pekerja tersebut melakukan kesalahan yang melanggar polisi syarikat ataupun sesuatu perkara yang tidak elok dilakukan. Sebagai contohnya, ponting ataupun datang lambat ke kerja. Jadi bila adanya hubungan yang rapat antara manager dengan pekerja, ia akan disalahgunakan oleh pekerja itu sendiri kerana mereka beranggapan bahawa hubungan kawan yang terjalin antara mereka adalah sebagai salah satu jalan untuk mereka melakukan perkara seperti ponting atau datang lambat yang mereka rasakan mereka dapat buat apa yang mereka suka. Okay, next. Seterusnya ialah bagaimana open door policy ini boleh membantu membina hubungan yang positif di tempat kerja. Sebenarnya pengamalan open door policy ini bukanlah sesuatu yang tidak bagus ataupun tidak baik, tetapi ia ada pro and cons seperti yang saya katakan sebentar tadi. Tetapi jika ia digunakan ataupun dimanfaatkan dengan sebetulnya, ia boleh memberikan peluang kepada pekerja untuk mendekati ataupun untuk berjumpa dengan senior leader dekat organisasi itu. Jadi mereka boleh mendapatkan bantuan daripada leader yang lebih pengalaman dalam menghadapi atau melaksanakan sesuatu tugas yang diberikan. Selepas itu, open door policy ini juga berpotensi untuk membina hubungan yang positif bila mana syarikat itu sedar bahawa pekerja di dalam syarikat itu mempunyai hak yang sama rata untuk mengekspresikan ataupun untuk mengekspresikan pemikiran ataupun perasaan mereka terhadap sesuatu masalah ataupun perkara di dalam organisasi. Seterusnya adalah hubungan yang baik melalui open door policy ini utamanya antara leader dengan subordinate boleh membentuk persekitaran yang bagus
disebabkan oleh rasa percaya antara satu sama lain. Jadi apa-apa masalah yang berlaku dalam syarikat tersebut, ia tidak menimbulkan masalah lain, dan mereka akan sama-sama berganding bahu untuk menyelesaikan masalah yang sedia ada ataupun yang ada ketika itu. Next. Okey, dengan penjelasan saya sebentar tadi, saya harap anda semua akan faham apa yang bagus dan apa yang tidak bagus tentang open door policy dalam membentuk hubungan positif dekat tempat kerja. So, seterusnya mengukur ataupun menganalisis sejauh mana kepahaman anda, mari kita lakukan beberapa kuis melalui. So, anda semua boleh pergi ke website yang dinyatakan, iaitu www.menti.com. Masukkan, lepas tu selepas anda masuk ke website tersebut, masukkan kod yang ada, iaitu 382641, dan anda diberi peluang untuk menjawab soalan yang telah diberikan. Okey, itu saja. Selamat mencuba. Next. Okay everyone, nama saya ialah Stelian Aligi. Saya akan mengenali training ketiga untuk session Positive Relationship in Workplace. Hari ini saya akan menekankan constructive feedback dalam relationship in workplace. So, apa itu constructive feedback? Constructive feedback is when an individual provides a meaningful judgment based on observation to promote a positive change in other being productivity, performance, and behavior. So, conductive feedback ialah benda yang macam membantu seseorang untuk membangunkan diri atau menegur seseorang dalam cara yang baik, yang tidak menyinggungkan perasaan seseorang atau pekerja. So basically, constructive feedback dia ada positif dengan negatif feedback. Positive feedback is bila kamu menegur dengan cara yang bagus. Negative feedback bila dengan kamu menegur benda yang tidak bagus, tapi dengan cara yang sangat kasar juga. So next is kita akan melihat siapa yang terlibat dalam constructive feedback. Saya telah identify dua orang yang involved dalam constructive feedback. It's usually the giver atau the receiver. Siapa itu giver, siapa itu receiver. The giver is selalunya orang yang memberi constructive feedback. So basically macam dalam alam pekerjaan, kamu akan melihat rakan-rakan sekerja anda yang menegur anda, iaitu dipanggil pemberi feedback kepada anda, ataupun top management yang memberi feedback kepada anda. The receiver is kalau kamu menegur teguran ataupun feedback daripada seseorang, rakan-rakan kerja ataupun manager, itu dipanggil the receiver. Basically, dua benda ini akan berkait rapat dengan positive relationship in workplace. So, macam mana dia ada kaitan, kita lihat kepada slide yang seterusnya. Slide seterusnya ialah saya akan memberi satu aktiviti untuk kamu orang. Saya takut kamu bosan juga mendengar saya bercakap. So, saya akan memberi satu link video YouTube untuk kamu melihat. Video YouTube itu dalam 2-3 minit kalau saya tidak silap. Selepas kamu melihat video itu, kamu boleh pergi ke www.menti.com untuk menjawab soalan yang telah saya berikan berdasarkan video YouTube tersebut. So, selepas kamu pergi ke website menti.com, kamu boleh masukkan kod 796972, ataupun kamu boleh scan barcode yang telah tertera di paparan skrin anda.
Kemudian kamu jawablah soalan tersebut. Seterusnya ialah how constructive feedback can create positive relationship at workplace. First one is reinforce positive behavior in team member. So ini adalah kaitan macam mana constructive feedback boleh memberi kaitan kepada positive relationship at workplace. So untuk poin pertama, reinforce positive behavior in team member bermaksud kalau kamu memberi constructive feedback yang sangat positif kepada team member, dia boleh membina suasana bekerja dengan sangat tenang. Contohlah kalau kamu melihat rakan kerja kamu ada membuat silap dari segi mengendalikan tugas. So kamu menegur dia dengan cara yang baik dan cara yang betul supaya dia tidak ambil hati. So dia sangat senang untuk bercakap dengan anda dan menerima teguran anda. Jikalau kamu memberi teguran atau feedback yang sangat negatif, yang kira mengkondemkan atau kamu memberi moral dia sangat low lepas kamu memberi teguran, kemungkinan berlaku regangan relationship di antara kamu dua. So basically bila dia masuk office, kamu masuk office, there will be a barrier, or you can say an awkward barrier sebab kamu sudah tidak suka dengan cara teguran dia di sebelum ini. Next is build trust. Build trust is basically kamu akan rasa kamu percaya dengan dia. Let's say if you've done something wrong inside the office, you know that he will have your back. Dia akan memberi kamu teguran jika kamu membuat salah. So kamu boleh mempercayai dia punya feedback. So kalau orang yang memberi feedback yang sangat kasar, kamu pun macam malas nak percaya dia. Dia buat salah pun kamu ignore. Dia buat salah pun kamu tak ambil kisah sebab you know because of the past incident that happened between you and him or her, kamu dah tak nak ambil kisah lagi. Because of you don't want to ambil kisah, it happened, the relationship jadi renggang. So your relationship at workplace jadi tidak bagus lagi. And lastly, is constructive feedback help to forge positive and mutual benefit relationship. Indirectly, those 2 points is related to this last point. Positive feedback boleh memberi kebaikan kepada dua pihak. Macam kalau saya menjadi receiver, saya memberi teguran kepada anda jika anda telah membuat satu kesalahan atau memberi feedback dari segi membuat tugasan. Kamu percaya saya boleh membantu kamu dalam membuat kerja dengan lebih bagus. Sebab teguran saya adalah dari segi positif, membantu kamu untuk membangunkan diri, but you can say your personal own growth. So you know there will be beneficial benefit between you and him on both parties lah. So next slide is okay. Next activity is also watching a YouTube video. There are links that I will attach in this file also. The link, you can click on the link or you can copy paste inside your Google. And then after you watch this video, you also need to participate in Kahoot. Kahoot is another platform that you need to answer a question after you watch the video. So same step, after you watch the video, you go to Kahoot and then you enter the game pin. Game pin is 09783224. You can see the screen, there will be the pin number. And then next is you write your name and also, or your nickname, whatever suits you. Then you answer the question. Okay, I think lastly from my own side is the impact of constructive feedback to positive relationship in workplace. What does apa kesan yang akan berlaku jika constructive feedback ada di positive relationship in workplace? First is increase of motivation. Bila kamu selalu mendapat teguran yang baik daripada rakan-rakan sekerja ataupun teguran yang boleh membantu kamu dalam personal growth, you will feel very motivated to do your work well. Macam let's say kamu tak pandai guna komputer, kamu sangat lemah dalam penguasaan
berkomputeran. And then one of your friend realized that you don't know, you don't have that knowledge to do well in IT tasks lah. So basically, when I noticed that, I will give you some feedback on how you should do your task. So if you if you if you if you get that kind of feedback, you will feel an increasement of motivation because there are someone in the office actually trying to help you. So kalau kamu mendapat teguran yang sangat negative feedback, kamu terasa motivation kamu sangat down selepas orang itu memberi negative feedback, sebab dia seumpama memaki kamu, walaupun niat dia cuma menolong, tapi penyampaian dia tidak bagus. And then the second one is less stress. Due to negative feedback, you can have a lot of stress, to be honest. So kalau kamu setiap hari kena marah, setiap hari kena negative feedback, kamu pun rasa sangat down, kamu rasa semua benda kamu buat itu salah. So eventually you will have the stress in workplace, and this is quite bad for, I think, for each one of us, regardless you are student or regardless you are employee or employer. Lastly, it's better employee engagement. Kalau kamu selalu mendapat teguran daripada top management kamu ataupun bos kamu dalam pekerjaan nanti, I think you will build some relationship with your boss or with your colleague. If your colleague or your boss doesn't give any feedback towards what you did inside the office, is it right, is it wrong, I think you will not have this sense of employee engagement between you and them. So with this, I think I wrap up my constructive feedback with positive relationship in workplace. Then I will pass to our next trainer, that is on activity 4. Okay, hello everyone. Saya Juliana. So pada sesi ini saya akan menerangkan macam mana seorang ketua memainkan peranan dalam menjaga hubungan yang positif di tempat kerja. Saya percaya yang para peserta dalam training ini akan menjawab jawatan eksekutif ataupun grade N41 sekiranya bekerja dalam sektor kerajaan di alam pekerjaan nanti, di mana anda akan terlibat dalam tugas penyeliaan dalam organisasi. Okey, sekarang saya akan menerangkan apa maksud leader. So what is leader? Actually leader is someone who does more than just lead the people, yang mana seorang ketua bukan hanya fokus kepada mengarah orang bawahan sahaja, tetapi seorang ketua adalah seseorang yang dapat melihat bagaimana sesuatu permasalahan yang berlaku di tempat kerja dapat diperbaiki. Selain itu, leader ataupun ketua merupakan individu yang mampu membantu pekerja bawahan ataupun pekerja yang bekerja bersama di satu organisasi untuk bergerak menuju visi yang lebih baik. Okay. Next. Seterusnya, saya akan menerangkan 3 jenis leadership. Tiga leadership style. Yang pertama, the ball, which is the leader is more toward the task oriented. Selalunya, ketua yang memiliki ciri-ciri ini akan fokus terhadap tugasan sahaja dan tidak fokus terhadap hubungan bersama dengan pekerja. Selain itu, ketua yang sebegini selalunya akan lebih direktif dan terlalu spesifik dalam melakukan tugasan. Penekanan terperinci hanya diberikan berkaitan dengan kerja, dan selalunya ketua yang task oriented akan dapat memberi penjelasan yang sangat jelas mengenai tugasan yang diperlukan dan dapat memberi impact kepada produktiviti yang tinggi untuk organisasi. Tetapi leader sebegini akan membuatkan pekerja
merasakan bahawa ketua mereka tidak mengambil berat tentang pekerjaan, tentang well-being pekerja dalam organisasi yang boleh menyebabkan para pekerja kurang percaya kepada leader. Selain itu, ketua sebegini juga akan mewujudkan budaya yang takut kepada ketua dan menyebabkan pekerja yang kerja dekat organisasi merasa kurang bersemangat untuk melakukan kerja. Selain itu, the LAM, satu lagi jenis leadership yang dimaksudkan sebagai relationship focus, yang mana leader yang mempunyai ciri-ciri sebegini kebiasaannya akan digemari oleh pekerja. Leader ini akan sentiasa mengambil berat mengenai kehidupan peribadi pekerja. Sebagai contoh, ketua ini cenderung mengambil tahu mengenai hal pekerja, termasuk hal keluarga. Hal ini akan menyebabkan pekerja merasa lebih bersemangat kerana ketua ini cenderung untuk memberi perhatian kepada keperluan individu dan juga kepuasan pekerja yang bekerja dengan ketua sebegini. Okey, selain itu, bahayanya dengan ketua yang memiliki ciri-ciri seperti ini disebabkan terlalu fokus dengan menjaga hubungan bersama dengan rakan-rakan sekerja atau orang bawahan. Ketua ini kurang memberi fokus pada misi dan visi yang tugas pasukan perlu lakukan. Sebagai contoh, kerana terlalu menjaga hubungan dengan pekerja, ketua ini sukar untuk memberi komen yang sepatutnya, komen yang membina untuk pekerja. Okay. Seterusnya, the thoroughbred leadership style, yang mana ketua yang memiliki ciri-ciri ini akan balance in term of work dan juga relationship. Pemimpin thoroughbred cenderung untuk menyimbangkan fokus mereka pada perkembangan individu, iaitu pekerja dan juga tugasan di tempat kerja. Dalam kebanyakan organisasi, gaya kepimpinan ini dapat menghasilkan jauh lebih baik memberangsangkan dalam mengembangkan pasukan dan individu, bukan sahaja bekerja dengan baik tetapi juga dapat mengekalkan fokus yang lebih kuat kepada matlamat dan tugas pasukan untuk menghasilkan hasil yang lebih baik. Okay, next. Okay, how leader can create positive relationship at workplace. Okay, bagaimana seseorang leader akan dapat mewujudkan suasana yang positif dalam hubungan yang positif dalam alam pekerjaan. Okay. Yang pertama, care, yang bermaksud leader mengambil berat pasal dia punya pekerja. Dengan mengambil berat pasal kebajikan pekerja, ia akan dapat mewujudkan hubungan yang positif di antara pekerja dan juga ketua. Okey. Dengan mengambil berat mengenai isu pekerja akan rasa dihargai oleh ketua. Semua orang di tempat kerja, dari peringkat atasan hinggalah pembersih penjabat, ingin merasakan bahawa pekerjaan yang mereka lakukan dihargai oleh semua pihak. Jadi, untuk menghargai contribution mereka terhadap organisasi, ketua seharusnya mengambil tahu mengenai macam mana keadaan pekerja yang bekerja dengan di dalam organisasi, bukan sekadar fokus terhadap tugasan mereka sahaja, tetapi ketua seharusnya fokus terhadap well-being pekerja juga. Okay. Terusnya, respect dan humble. Okay. Sebagai contoh, saya percaya yang suatu hari nanti trainee ataupun partisipan yang akan bergraduat tidak lama lagi akan memegang jawatan di alam eksekutif ataupun menjadi ketua di alam pekerjaan. Okey, memasuki alam pekerjaan dalam bidang menjawat jawatan eksekutif ataupun menjadi ketua tanpa pengalaman akan menghadapi kesukaran. Okey.
Di bawah penilaian anda, kemungkinan akan ada pekerja yang lebih tua dan mempunyai banyak pengalaman jika dibandingkan dengan anda. Jadi di sini, walaupun memiliki posisi yang lebih tinggi, sebagai ketua anda harus bersikap rendah diri dan hormat kepada individu yang memiliki pengalaman yang lebih dari anda. Di sini anda harus melakukan peranan sebagai ketua yang sentiasa hormat kepada orang bawahan, tetapi tetap menunjukkan integriti anda sebagai seorang ketua. Seterusnya, apa yang anda perlu elakkan di tempat kerja? Avoid bossing around. Jangan menjadi seorang ketua yang suka mengarah di tempat kerja. Walaupun anda merupakan seorang ketua, tetapi tidak semestinya anda harus mengarah orang lain untuk melakukan tugasan. Hal ini akan menyebabkan pekerja bawahan anda merasa tidak puas hati dan tidak akan memberi kerjasama yang sepatutnya dengan anda. Seterusnya, untuk mewujudkan suasana hubungan yang positif di tempat kerja, seseorang ketua sepatutnya listen and ask, yang mana seseorang ketua sepatutnya rajin bertanya dan mendengar. Sebagai contoh, anda merupakan ketua yang masih baru dalam organisasi dan telah memikul sebagai satu jawatan yang sangat besar. Rajin bertanya mengenai sesuatu tidak bermaksud benda itu memalukan walaupun anda memiliki jawatan yang tinggi di organisasi. Kurang bertanya menyebabkan seseorang ketua tidak akan dapat melakukan tugasan yang sepatutnya dengan baik, dan hal ini akan memberi impak kepada kepercayaan orang bawahan terhadap ketua. Selain itu, sekiranya permasalahan berlaku di organisasi, sebagai ketua, anda sepatutnya bertanya dan memahami situasi yang berlaku dan tidak melakukan tindakan melulu tanpa apa-apa pertimbangan yang rasional, kerana tindakan yang melulu akan membawa kepada keputusan yang akan menyebabkan pekerja bawahan kurang percaya dengan anda sebagai ketua. Seterusnya, macam mana seseorang ketua mampu mewujudkan hubungan yang positif di tempat kerja adalah dengan recognize on personality and also the team member personality style. Dengan mengenali personality diri sendiri dan juga pekerja lain akan menyebabkan seseorang ketua untuk lebih memahami pilihan ataupun kehendak pekerja. Hal ini akan dapat mampu mengelakkan berlakunya konflik di antara seorang ketua dan juga pekerja. Seterusnya, seterusnya, apakah kebaikan yang kita akan perolehi daripada membina hubungan yang positif di tempat kerja adalah yang pertama, mengelakkan konflik daripada berlaku di tempat kerja. Hubungan yang baik mampu menyebabkan individu yang bekerja di satu organisasi dapat bekerja dalam keadaan yang harmoni. Seterusnya, benefit yang kita akan dapat juga adalah improve trust, yang mana sekiranya seseorang leader yang mampu menjaga hubungan baiknya dengan pekerja, benda sebegitu akan menyebabkan pekerja lebih mempercayai seorang ketua, dan hal ini akan menyebabkan semua pekerja mampu melakukan tugasan dalam satu kumpulan dengan baik. Seterusnya, benefit dari membina hubungan yang baik di tempat kerja juga akan menyebabkan pekerja untuk lebih bersemangat untuk melaksanakan tugas, lantas dapat mencapai misi dan visi organisasi. Seterusnya, selepas sesi ini, saya menyarankan para peserta untuk menjawab beberapa soalan kuis di Kahoot. Step dia, pergi ke kahoot.com, lepas tu klik play, then please enter the PIN number 01631911. Lepas itu, write your nickname and answer the question. Thank you. So, this is our last part
in our training. So we come to the end of this training. So just want to conclude that there's a lot of practices that my friend shared just now. So the most important thing is relationship at workplace brings a benefit and also drawback. It depends on people that practice. If someone do in a bad way, so the result is also same, which is bad. So relationship at workplace is very important, especially to improve the employee morale, because the development of good relationship in the workplace have a potential to improve the mood of employees, making them subsequently more productive. There's a lot of other factors which can be used to maintain positive relationship in workplace, like high discipline and integrity. So I hope by our sharing today, the viewer or the student can get something and can apply it. So all the activity that trainer mentioned in the slot, we will attach below this video, so that at our caption we will provide all the links, so you can just click and do some activity. We hope that you can get something from this training. So the most important part is like and share our video, and don't forget to drop any comment or feedback related to this video. Thank you.